Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey awak kita, untuk episod sebelum ni seperti awak kita lihat, kita telah selesai bagi Karmic Fast and Furious punya kereta dalam movie lah. Kita ikut dia punya livery design dia awak kita. So memang terbaik. Sebenarnya kita orang dah kumpul 20 orang kalau ikutkan lah. Tapi oleh kerana ada beberapa yang ada masalah teknikal tak boleh nak join, ada hal lah, kita pun terima sajalah awak kita. Sepatutnya kita dah boleh tengok bermacam-macam livery. Ni pun saya dah bersyukur kerana awak-awak kita hampir 15 orang ataupun 13 orang yang dah ada dalam room. Memang terbaik dan sempoi ya, dia orang punya sporting awak kita serta ikut arahan memang padu. Jadi untuk kali ni kita akan gerak ke aktiviti yang pertama kita. Sepatutnya kita buat aktiviti yang pertama kuasanya dekat-dekat je awak kita. Tapi oleh kerana owner nak buat rare sikit, dia gerak jauh daripada city 1 ke city 2 terus awak kita. Wow, memang terbaik awak kita. Jadi tak apa masa, jom kita akan mulakan perjalanan kita secara perlahan-lahan. Kita buat konvo biar cantik macam tu awak kita. Tak apa masa, jom let's go. Ah, dah terciduk. Ada yang terciduk. Okay, kita maju awak kita. Oi, jauh city 2. Kalau jalan 80 ni bila nak sampai ni? Kita tuan sikit kelajuan awak kita. Masuk highway naik lihat 150. Okay. Ah, ya. Ah, dah apa, dah apa. Speed. Datang. Speed datang. Oh, dah laju dah yang depan tu. Yang depan tu dah panas ke? Depan ni dah panas lain ke? Oi, semua dah nak melaju ni. Semua dah melaju ni. Oi, madu, madu. Wow, naik 200 eh. Ah, pergi. Oh, dah memotor ni. Ah, laju. Ah, pergi. Go. Wow, padulah. Go. Okay, kita laju sikit awak kita. Gempak. Jalan dulu, nanti kan saya kejar. Mantap awak kita. Wih lah. Ini bagus. Oh, mengejar. Combo ya. Saya gak dapat kata putih. Wow. Laju diorang ni. Pergi dulu guys, nanti aku datang. Oh, mungkin ada yang tertendang tu. Wow. Ai. Wei, ralik apa itu? Oh, diorang speed laju sikit apa itu? Oh, kita KSC je apa itu? KSC sebelum ni sikit. Okay. Mak air laju hijau tu. Kita naik sikit je apa itu? Hijau panah lain tu apa itu? Oi, mantap lah weh dah. Jom kita tengok belah skip belakang weh dah. Wow. Gempak lah weh dah. Kita pelan sikit weh dah. Weh, tengok dulu. Hai, gerak dia. Weh, ada yang terbabas dah tu. Oi, ingatkan City 1. Oi. Woi, cantik lah weh dah. Kita pelan-pelan ha. Eh, sini kita boleh buang dah waiter. Ah, suara dabat dah ni sebenarnya ni. Wow. Konvo yang indah waiter. Ini event paling menarik lah. Kita ada seramai 12 orang waiter. 8 orang hilang ke mana. Wow.
Oi, Nizam GT Art depan. Oi, kenapa tu bang? Terciduk ke? Oi, mata GT Art motong kita oi dah. Okay, kita tengok awak kita yang lain. On the way kerja. Wah. Di setting dia dia pakai mirror. Oi, kepak sok. Ah, potonglah. Pakai AC ha, senang weh, tersi AC senang kali. Oi, saya tersilap masuk embrek. Oh. Tersalah tekan embrek oi, akak embrek, tekan embrek pula. Woi. Oh iya. Aku kerja, woi mantap ah. Oi, ini test speed dah diorang ni, weh. Waduh. Waduh, awak kita GTA dengan warna pink tu. Waduh. Waduh, waduh, waduh. Suara dah bak ni, tak syok ah. Ha, cepat, cepat. Ha, let lu jangan speed. Awal lagi. Ba tunggu saya dari race track. Weh jauh tu. Tapi kita orang city 2. City 2, city 2. City 2 lah. City 2 lah. Beriasak sikit, beriasak sikit oi tu. Beriasak sikit. Hai, mantap dah. 250, 250. Sebab cuba City Airport. Ha, City 2. Oh, padu-padu lah oi tu. Selukit nak rakang eh. Ha, itulah. Sap siapa sampai di anak mama. Rainbow nak rakang tu. Rainbow nak rakang tu. Milo tunggu kat Rambok. Okay. Beres. Okay, waiter. So, nanti Rainbow boleh rakam. Okay, waiter. So, sekarang ni kita dah nak hampir sampai di airport, waiter. Jadi, kita orang tunggu dulu kat sini lah. Oh, itu lebay lah, waiter. Dia bunyi-bunyi dia kelakar weh dia. Bunyi dia kan. Baris dua memanjang. Okay, bye boss. Kita river dulu sikit. Eh, asal GTA gerak GTA. Saya pun nak duduk dah ke GTA. Pergi lah GTA depan ah. Ha. Ah, GTA jadi lead. Ah, GTA lead. Okay. Ah, cepat GTA ke depan GTA. Sini sini tepi owner je tiak. Ha. Oh, situ. Ha. Okey, beratur beratur beratur. Okey, mantap dia. Bagi saya ni tak boleh main. Itulah masuk engine besar-besar nak review tak lepas. Engine besar sangat tu turbo. Okey, yang lain beratur. Undur lagi lah. Saya bunyi macam semut kereta ni enjin dia.
Okey. Rainbow. Dah boleh gerak ke? Tu kereta Rainbow tu ambil. Okey, kita tunggu Rainbow. Rainbow bagi lampu hijau, kita jalan. Rainbow nak ambil shoot, kita berjalan ke konvoi. Tunggu Rainbow eh. Okey. Saya tunggu arahan Rainbow parking sini. Arahan Rainbow. Nak buat skip apa ni? Tak pasti lah. Tapi dia nak buat cinematic video. Jadi kita sama-sama bantu lah bagi jayakan. Bawa nak bawa berapa kilo Rainbow? Rainbow dengar ni lah, deal lah macam mana bro. Kita kasih jadi video simetrik kali ni. Suara abang pecah-pecah full saya. Tak tahulah. Cuba tutup Radius noise. Cuba AWS tutup radius noise. Yang lain dengar saya pecah-pecah ke? Saya pun tak tahu nak buat macam mana. Memang macam itu pun. Itulah. Sekejap saya cuba pakai radio noise tengok macam mana. Test. Radio noise eh. Okey ke tak okey? Okey tak suara tadi? Okey, cu. Tapi kau dah dengar? Dengar tak apa. Aku tak dengar. Dengar. Eh, seorang background lagu. Biasa-biasa bapak kau copy lagu ni carry biasa. Tekan voice pilih lagu. Ne. Sabar dia tengah fokus tu main Milo. Rainbow dah ke? Rainbow si atuk dalam. Dengar. Lidah ni gerak eh. Boleh dah eh. Aci lah gerak selalu. Jomlah gerak. Yang depan gerak selalu. Slow je. Cepat. Dia tengah shoot tu. Dia bawa 10 km ni. 10. 10 km. 5 ke? 5 tak boleh. 5 tak boleh. Okay, jalanlah. Okey, jalanlah. Safety go. Jalan. Ivo, tidur ke? Tidur ke? Potong ah, tidak. Dos tengah tidur tu. Okey, wait there. Jom kita gerak wait there. Ingat tidur tadi. Okey, jom Rainbow. Jom. Okey, mantaplah wait there. Dia punya suara dia kelakar lah bagi kita kena berita. Saya tak tahu kerana kena keluar masa balik ke apa. Tengok bila saya tekan. Dia punya baru okey suara. Tadi tak okey berita. Baru nampak dia masuk gear sikit berita. Ni tak. Wow. Airport dia lalu kot tu eh. Kita top speed berita. Okey, sebelah kanan, sebelah tu. Dia buat balik yang saya tak nak waiter. Suara tak ada. Suara waiter
bawa je lah dengar. Dengar suara orang yang suara kereta saya tak dengar weh. Teruk dah, kenapalah tak fit betul-betul suara ni. Dah lah best dengar suara bunyi kereta weh. Ah, okey dah ni dah molek balik. Hai lawak lah weh. Okay, sekarang ni kita punya misi dan tujuan kita adalah di airport weh. Okey. Woi, 400 yang jalan steady. Tapi woi melompat cok. Backend kereta ni weh. Liar pun liar ni kereta ni. Okay, so jom. Okay, siapa boleh rekod? Tolong rekod. Okay. Wow, pakai sodok macam tu ke? Tahu lah, tahu lah. siapa yang boleh tolong rekod video simetrik, bantu lah. Kita sama-sama share video. Sikit-sikit apa walaupun video tu tak jadi ke apa, cuba je dulu share, mana tahu Rainbow pandai edit ke apa.